Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi. Masa menunjukkan pukul 8.55 minit pagi 24 April 2020, hari Jumaat. Dan hari ini merupakan hari pertama kita berpuasa pada tahun ini, 1 Ramadhan. So, saya harap meskipun sekarang ini bulan Ramadhan, tidaklah menjadi alasan untuk tidak hadir ke dalam kelas dan tidak belajar. Okey, so sekarang adalah merupakan kelas sains tingkatan 5 dan kita berada dalam topik yang kelima, iaitu motion. Dan kita berada dalam subtopik yang terbaru, iaitu inertia. Untuk pembelajaran sebelum ini, kita belajar tentang speed, velocity dan acceleration. Dan hari ini kita masuk topik baru. Okey, inertia ni kamu pernah dengar tak perkataan inertia? Okey, inertia tu kamu rasanya macam mana? Siapa yang boleh beritahu dalam perkataan? Okey, macam mana Khadijah? Dalam perbuatan macam senang kan? Okey, dia macam pergerakan. Okey, very good, pergerakan. Ada lurus. Okey. Okay, so itu semua macam macam tak lengkap je ayat ni kan. Okay, kita teruskan . So inertia is the tendency of a body to maintain its state of rest or uniform motion in a straight line unless it is acted upon by a force. So inertia ni adalah keupayaan sesuatu benda, objek kan, sesuatu badan untuk mengekalkan keadaan sebelumnya. Okey, sama ada dalam keadaan berhenti, tidak bergerak, rest ataupun bergerak in a straight line, melainkan ada daya yang bertindak ke atasnya. So, dia keupayaan untuk mengekalkan keadaan sebelumnya. Contohlah. Contoh, kalau kereta dia nak bergerak kan? Kereta dia nak bergerak. So, kereta tu dia bermula dengan berhenti. Okay. Tak, ini baru nak start ni. Kita baru nak start. Okay. Bila nak, belum nak start lagi. So, apa jadi kat badan kita? Kita nak start ni. Kita, badan kita bergerak ke depan ke belakang? Kalau masa tu kereta baru nak start. Contohnya bawa bawa kereta lumba contohnya kan. Okay. So bila kereta tu baru nak start, kita akan stay ke belakang kan. Betul tak? Sebab kereta tu ke depan, kita nak stay ke belakang sebab badan kita ada keupayaan untuk mengekalkan keadaan sebelumnya. Iaitu dia tak nak bergerak. Tiba-tiba kereta tu bergerak, badan kita nak ikut, tak, dia tak terikut. So, badan kita stay ke belakang. Okay, tapi kalau kereta tu berhenti ataupun dalam bas, kalau bas berhenti, apa jadi kat kita? Bas tu bergerak, tiba-tiba berhenti, kita akan ke depan. Kenapa kita ke depan? Sebab kita, badan kita nak bergerak ke depan. Dia nak mengekalkan keadaan sebelumnya, iaitu bergerak. So, bila bas tu tiba-tiba berhenti, kita pun terkedepan sebab kita stay dalam keadaan bergerak tu. Kita cuba nak mengekalkan keadaan bergerak tu. Okay. So, dia ada dua jenis lah. Sama ada rest ataupun uniform. So, any body with mass as inertia. Apa benda pun barang, mesti ada inertia kalau dia ada mass. Dia ada jisim. Nanti kita akan kaitkan jisim dengan inertia. Okay. So, ada dua jenis inertia, iaitu stationary dengan moving. Siapa boleh beritahu saya apa maksud stationary? Okay, very good. Static. Dia tak bergerak kan? Bukannya pensel tau.
Bukannya pensel ke pemadam ke pembaris ke bukan tau. Apabila stationery tu dengan stationery ni, tengok perkataan A dengan E. Eh, stationery kalau yang ni adalah keadaan pegun, tidak bergerak. Tapi kalau NE, dia adalah alat-alat tulis. So, itu perbezaan dia, berhati-hati eh. So, stationery inisial adalah inisial pegun. Okay. Stationary inertia is the inertia possessed by a body at rest. So maksudnya benda tu tidak bergerak. Lepas tu tiba-tiba dia bergerak, dia nak stay kat tempat dia, dia tak nak bergerak eh. So we need to use a force to push an object because the object stationary inertia resist motion. Okay. So contohnya kita tengok dalam gambar ni, tengok gambar ni. Okey, nanti kamu cuba buat sendiri pun boleh. Ambil cawan, ambil kertas keras sikit, letak atas dia shilling. Okey, lepas tu ketuk pakai pembaris, ketuk, ketuk. Nanti shilling tu jatuh. Kenapa shilling tu jatuh? Soalan saya. Kenapa shilling jatuh? Sebab inisial. Apa jawapan dia? So, takkan cakap yang tu. So, cakap, kamu cakap macam ni. Coin, dia resist motion. So, dia tak ikut kabut tu. Coin tu jatuh ke dalam. Ya, yeah, dia mengekalkan keadaan pegunnya. Okay. The coin tends to remain at its rest. Ha. Walaupun kita ketuk kabut ni, coin ni dia tak ikut kabut tu. Dia remain at its place. So, bila dia remain at its place, dia terjatuh lah. So, contoh lain adalah kalau kamu pernah tengok dekat TV, dia dekat atas meja makan kan? Ada pinggan mangkuk, ada teko, ada cawan. Lepas tu, bawa, lepas tu tarik, so alas meja dia tu. Di atas alas meja kan? Lepas tu tarik alas meja tu, tak jatuh kan? Maksudnya dia tak ikut alas meja tu. Tapi kena lajulah. Supaya dia dia tak ikut sekali dengan kain-kain. Ha, itu kita panggil inertia pegun eh ataupun stationary inertia. Kalau kalau kamu tarik perlahan-lahan, nanti dia benda tu ikutlah. Inertia tak bukan tak sebenarnya laju, tapi tapi kan ada friction antara kain dengan pinggan tu. So nanti dia tertarik. Oh, saya backyard. Okay. So kalau kamu tengok sini ayat dia, ayat dia, when the cardboard is hit out of its position quickly, the coin falls into the glass. Okay. So maksudnya apa dia punya penerangan? The coin tends to remain at rest in its original position because of its stationary inertia. So, duit tu ataupun shilling tu dia stay dekat tempat yang sama sebab inertia pegun. Okay. So, contoh lain adalah kalau macam buku kan. Buku kamu stack banyak-banyak-banyak. Lepas tu kalau kamu tarik cepat-cepat yang bawah ni dia akan jatuh ke tempat dia. Tapi kalau kamu tarik yang lain malah dia ikut. Okay. So, maksudnya nanti okay, ini yang kita panggil inertia pegun sebab dia stay kat tempat dia. Okay. So, R saja yang bergerak tapi P dan Q tu akan jatuh. So, ayat dia when R is hit out by the out of the stack quickly, P and Q move down vertically due to their stationary inertia. Okay. So, P and Q tu dia jatuh ke bawah, bukan jatuh ke kiri ke kanan eh. Okay. So setakat ni untuk stationary inertia faham eh? Okay, very good. Okay, ini adalah contoh stationary inertia, kamu dah tahu dua, nanti kita cari yang lain eh. Okay, next. Moving inertia. Moving inertia adalah inertia bergerak. So, moving inertia is possessed by a moving object.
So benda yang bergerak, kita dia mesti ada moving inertia. It resists any force, try to slow it down, make it go faster or change its direction of motion. So kalau moving inertia ni, dia menyebabkan susahlah nak berhenti eh. Okay, so when a moving car stops suddenly, ni contoh dia, the passengers in the car are thrown forward because the moving inertia in the passengers continue to move them forward. Okay, ini yang saya katakan tadi kan. Yang badan kita akan ke depan sebab badan kita nak bergerak lagi, kereta tu berhenti. So, moving inertia dalam badan kita menyebabkan kita move forward. Tapi kalau terlalu teruk dan tak pakai seatbelt, what happen? Yeah, very good. Tercampak keluar, tercampak ke hadapan sebab dia tak berhenti kan. Dia punya inertia dia sangat tinggi sampai dia tercampak. When an electric fan is switched off, the blades continue to rotate. Kalau kamu perasan, kalau kita tutup kipas, dia punya bilah dia tak berhenti. Tiba-tiba. Okay. For some time due to the moving inertia of the rotating blades, so dia akan berhenti slow sampai dah dia berhenti eh. Dia tak berhenti tiba-tiba. Ingatkan angin tolak, bukan angin tolak, tapi inertia bergerak eh, ataupun moving inertia. Okay, trains, cars, aeroplanes and ships which are not move, which are moving cannot stop at once when the brakes are applied. So kalau kamu perasan, bila kita berhenti, kalau kereta ayah kamu ke berhenti, dia akan berhenti tapi dalam keadaan yang panjang, slow dia. Dia tak boleh tiba-tiba. Dia tak boleh berhenti secara tiba-tiba. Kau bayangkan kalau lori kan berhenti tiba-tiba, dia akan bunyi. Dia akan bunyi macam terseret kan. Itu berhenti. So kalau kereta, aeroplane dengan train, ship ni jangan berhenti awal-awal sebab takut passenger dalam badan tu, dalam dalam kereta, dalam kenderaan tu akan terumban ke hadapan. Eh? So they continue to move for some distance before stopping because sekejap eh. Alah tak nampak pula. Because of their moving inertia. Okay, dia berhenti, dia kena ada ruang yang panjang sedikit, dia bukan tiba-tiba eh. Dia tak boleh move, dia tak boleh stop at once. Dia kena continue to move at some distance juga. Okay, faham eh untuk moving inertia? Okay, so sekarang ni kita akan masuk ke dalam konsep yang sangat penting, iaitu kita nak kaitkan antara mass dengan inertia, jisim dengan inertia. So konsep dia adalah the bigger the mass, the bigger the inertia. Okay. The bigger the mass, the bigger the inertia. Maksudnya kalau kita tengok dua tin ni dia sama saiz. Tapi satu dia isi dengan pasir, sand. Satu lagi dia kosong. Boleh tak beritahu saya mana yang lagi senang nak tolak? Can A ke can B? Senang nak tolak? Yang A tu ada sand, yang B tu tak ada sand. Okay, so jawapan dia adalah yang kurang mass dia. Kamu bayangkan kalau kamu nak tolak buayan, orang yang gemuk ke orang yang kurus lagi senang nak tolak? Orang yang kurus sebab inertia dia kurang daripada orang yang gemuk tu. Konsep dia adalah the bigger the mass, the bigger the inertia. Maksudnya makin susah dia nak berubah. Macam tu. Maksudnya kalau orang itu dia gemuk, bila kita tolak, dia nak mengekalkan keadaan dia. Maksudnya saya lagi manusia.
Saya tak cakap kan, Nisa, kau cakap sendiri. Tapi itu adalah fakta. Fakta bukannya satu perkara yang ni kan. Okay. So maksudnya dia bila inisial dia besar, kalau dia rest ataupun tidak bergerak, dia susah untuk bertukar keadaan dia kepada contohnya, kalau benda tu tidak bergerak dan mass dia tinggi, dia susah nak bergerak. Tapi kalau dia bergerak, mass dia tinggi, dia susah nak berhenti. Faham tak maksud saya? Benda yang besar, kalau dia berhenti, kita susah nak gerakkan dia. Tapi kalau benda yang besar, ya betul. Kalau dia bergerak, kita susah nak berhentikan dia. Ha, itu inertia. Contoh, eh. Kamu tengah melintas jalan. Okey, mai kejap lagi nanti saya cakap eh. Kamu tengah melintas jalan. Ada basikal lalu. Kamu berani tak nak melintas jalan? Kamu berani tak? Macam kamu nak melintas jalan, kamu nampak ada basikal lalu tak FP. Berani tak kamu nak melintas jalan? Kalau saya berani lah, basikal tu boleh je kita, dia boleh je basikal tu berhenti tiba-tiba atau kita elak. Tapi kalau tiba-tiba lori. Kau nak jalan, tiba-tiba ada lori. Kau berani tak nak lintas? Mestilah tak berani sebab lori tu susah nak berhenti bila kita nak lalu kan, betul tak? Sebab inertia tu sangat tinggi. Duduk tak berhenti. Allah ini kau mana? Oh. Okay. So maksudnya macam lori yang besar sangat susah nak start tapi susah sangat susah nak berhenti. Allah, ini kenapa takut sangat ini? Okey, tadi Mai cakap. Okey, contohnya kalau dia dah bergerak kan? Mai tadi cakap, kalau dia dah bergerak, mana yang lambat nak berhenti? Ha, yang A tu. Kenapa A? Sebab dia nak mengekalkan keadaan bergerak dia. Dia nak stay as moving lah. Sebab dia punya inertia dia tinggi. So, dia lagi nak nak bergerak lagi. Sampai dah tak ada dah force. Tapi can be ni kalau nak berhenti kan senang je. Dia senang nak tolak, senang nak berhenti. Okay. So, it shows the body with a large mass can, has more inertia than a body with small mass. Okay. So, safety measure used in vehicles to reduce negative effects of inertia. Seat belts prevent the driver and passengers from being thrown forward in a collision. Nah, ni tadi kita cakap. So, kita kena pakai seat belt supaya kita tak terbumban ke hadapan eh. Ah, tadi kamu cakap kan airbag kan tadi. Saya nampak message. Airbags prevent injury to the driver. Kenapa? Sebab dia bagi muka kita tak langgar ke dashboard, betul tak? Bila dia tak langgar ke dashboard nanti, so muka kita tak tercedera. Okay. Lepas tu dekat depan tu dia punya kereta tu, okay, collapsible steering column. Maksudnya, kalau kamu perasan, kereta depan kita panjang. Okay, kereta depan kita panjang. Bila kereta kita depan panjang, bila langgar, dia punya force tu tak terus kena dekat passenger. So, dia collapse ke depan. Dia macam penyek lah, dia penyek. Dia kemek. So, bila dia kemek tu, force tu tak direct kena passenger. Okay, headrest prevent the passenger from being jerked backwards. Ah, ini maksudnya
Kan kita ada kerusi, belakang kita ada kat kepala tu ada headrest kan. Kamu tahu kan headrest tu apa? Dia macam tempat letak kepala tu. So kalau tiba-tiba kereta tu laju, bila kita ke belakang, so passenger pun tak adalah sampai tertolak kepala dia ke belakang. So headrest prevent the heads of passengers from being jerked backwards. Okay, bumpers in the front and the back absorb the collision force. So kita ada bumper, bumper tu akan menyerap hentakan. Okay. Lepas tu dekat belakang kereta pula frame dia kereh eh. Belakang dia tak ada. Okay. Dekat belakang kereta, kalau kena langgar, belakang tak kemik. Tapi depan kemik. Eh? So supaya the car protects the passenger tu tak kena dekat passenger. Dan biasanya yang kereta belakang tu yang kemik. So semua tentang kereta tu dipikirkan sebab sebab bentuk dia semua tu dia dipikirkan sebab tu. Okay, so dah habis dah Insya. Habis. Kalau kereta AA betul. Kereta Vespa pun sama. Saya nak teruskan momentum tak? Sebab kamu ada banyak topik lagi ni. Kalau saya teruskan momentum boleh tak? Okay, sebab dia macam ada kaitan momentum dengan inertia tadi. Lepas tu kita stop lepas dah habis momentum eh. Okay. So kita tengok momentum. Dia ada, kalau tengok gambar raja ni, dia ada 5 tangan sini. Okay, nanti kita tengok dalam ni. Characteristic of momentum. Okay, unit untuk momentum adalah kilogram meter per second. Okay, dia punya unit dia. Okay, kita bawa sini. Okay, unit untuk momentum adalah kilogram meter per second. Tapi kamu tak ada masalah eh, sains tak ada masalah dengan unit eh. Okey, kenapa kilogram meter per second? Sebab apa maksud momentum dulu? Kamu kena tahu maksud momentum. Momentum senang aje. Momentum adalah mass times dengan velocity. Sebab tu dia kilogram meter per second. Sebab velocity unit dia meter per second. Mass unit dia kilogram. Okey, so mass times velocity. Itu adalah momentum. Okey. So momentum ni, kalau kita tengok, kita belajar matematik, kalau the higher the mass, the higher the momentum. Okay. Ataupun kita belajar lagi matematik, the laju apa laju? The faster the body, the higher the momentum. Okay, so dua konsep ni. Masuk momentum adalah jisim darab dengan halaju. Okay, tapi okay betul. Ini je maksud dia. Nanti kita akan belajar prinsip keabadian momentum. Okay, prinsip keabadian momentum. Prinsip keabadian momentum. Okay. Ataupun dalam bahasa Inggeris dia apa? Sini tak ada pula. Principle of conservation of momentum. Okay. Sekejap eh.
So sekarang ni kamu dah tahu maksud momentum adalah jisim kali dengan kelajuan kan, velocity, mass time velocity ya. So kalau kamu nak kira momentum, okay, contohnya a body moving at 20 meter per second has a mass of 600 kilogram. So cara kira momentum ni just darab je lah. Mass time velocity dapat 12,000 kilogram per meter per second. Macam tu je. Lepas tu kalau dia nak cari velocity tapi dah ada mass dan dah ada momentum, so a car move a mass with a mass of 2,000 kilogram has a momentum of 30,000 kilogram meter per second. Calculate its velocity. So daripada formula tadi kita gerak-gerakkan. Kamu tahu kan algebra? Okay. So maksudnya nanti velocity tu stay, mass tu bawa turun bawah. Okay. So maksudnya kita kena bahagikan 30,000 dengan 2,000 dapat velocity dia 15 meter per second. Okay. Okay. Semua benda yang bergerak ada momentum. Okay. Every moving body has momentum. So maksudnya kalau tak bergerak, ada tak momentum? Okay, very good. Tak ada. Sebab kosong kan? Sebab velocity dia kosong. Betul tak? Velocity dia kosong, so tak ada momentum. So sekarang ni, kamu ada momentum ke tak ada momentum? Oh, tak ada. Kau berlari ke, Syazwana? Ha? Kita duduk satu tempat kan? Okay, tapi tak tahulah kamu. Sambil belajar ni, kamu bawa handphone dia gerak pusing-pusing satu satu bilik ke. Okay, so sekarang ni kita tak ada momentum. Sebab kita tak bergerak. Memang kita bergerak tangan. Tangan bergerak, tapi kita tak moving. Okay. Okay, so kita tengok principle of conservation of momentum. Okay. When two or more bodies collide with each other, the total momentum before the collision is equal to the momentum after collision. Kalau makan tak ada momentum. Kau makan berjalan baru ada momentum. Okay. So kat sini adalah when two or more bodies collide with one another, the total momentum before collision is equal to the total momentum after collision. So maksudnya bila dua barang berlanggar, total momentum sebelum pelanggaran dengan jumlah momentum selepas pelanggaran sama. Itu je konsep dia. So ayat matematik dia, total momentum before collision equal total momentum after collision. Okay. So contoh kalau kita buat ayat matematik dia. Okay. So contohnya Ali. Ali dia pakai kasut roda. Okay. Lepas tu Ahmad pun pakai kasut roda. Okay. Ali berat dia. Ali berat dia 50 kg. Ahmad berat dia 60 kg. Okay, contoh lah. Betul.
Okay. So, betul betul circuit board tu pun momentum eh. Sebab dia langgar. Dia pasal pelanggaran. Okay. So, Ali bergerak ke kanan ke arah Ahmad. Dengan kelajuan 2 meter per saat. Okey. Okey. So sekarang ni kira kelajuan mereka berdua selepas pelanggaran jika pelanggaran adalah tidak elastik. Okey, tak apa, nanti saya pak beritahu apa maksud inelastic collision dengan elastic collision. Maksud inelastic collision bila dia langgar tu dia ikut sama-sama. Kamu bayangkan tak Ali langgar Ahmad. Lepas tu Ali dengan Ahmad tu melekat. Boleh bayangkan tak? Dia macam tak ter... Kalau elastik, kalau langgar kalau elastik, kalau langgar dia macam boing. Dia macam ke belakang. Dia macam langgar, lepas tu seorang ke tepi, orang ke kanan. Macam tu. Itu maksud elastik. Melantun. Okay. So, kita boleh kira, kita kata total momentum sebelum sama dengan total momentum selepas. Okay. Boleh tak kira momentum Ali sebelum pelanggaran? Macam mana nak kira? Ali 50 gram, 50 kilogram. Ya, yeah, very good. Kali 2 kan? Tambah Ahmad 60 kilogram. Tapi kali berapa? Ahmad ni dia tak bergerak. Yang tidak bergerak. Okay, very good. Kosong. Okay. Sama dengan sebab dia melekat. So, dia jadi 50 tambah 60 kali dengan velocity yang final. Faham tak? Sebab dia melekat. Kita nak cari kelajuan dia. Bila dah langgar tu apa kelajuan dia? So tak boleh kosong lah. Okay. So macam nak kira dia? 100 sama dengan so 60 kali kosong. Yang ini tambah sebab dia melekat. Jisim dia melekat. Tapi dia darab sebab kita belajar mass times velocity sama dengan momentum kan? Okay. So yang ini 100. Lepas tu yang ini kosong. So tak ada lah kira. Ini jadi sama dengan 110 kali V final kan? Maksudnya velocity yang final. So berapa velocity yang final? Yeah, very good. Bahagi. So berapa? Seratus puluh lagi 100. Eh? 1.1 lah. Eh? Saya salah eh? 100 bahagi 110 lah. 0.0 kan? 100 bahagi kan? 100 bahagi ke 110 bahagi? Okay. So ini jawapannya 0.909. Okay. Meter per second. Okay. So maksudnya bila dia langgar, bila dia langgar, okay, mula-mula kelajuan dia
2 meter per second kan? Bila langgar 2 meter per second. Lepas tu sebelum langgar 2 meter per second. Lepas tu bila langgar dia jadi makin perlahan, betul tak? Logik tak? Logik lah kan? Dah kena langgar sebab momentum dia berpindah kepada dua orang dah. Kamu, okay, dalam sains, saya nak cakap, kamu mesti takut tengok equation yang saya bagi ni kan, betul tak? Mesti kamu risau kan? Dalam sains, dia tak suruh kita kira pun, tapi saya kena beritahu sebab saya nak bagi kamu faham. Tak perlu kira pun, kamu kena tahu konsep total momentum before dengan total momentum after adalah sama. Itu je konsep dia. Ini je konsep yang kamu kena tahu. Okay, itu maksud law of conservation of energy. Okay. Kalau yang elastik lah, tadi saya kata tidak elastik kan? Betul tak? Okay. Kalau elastik pula, dia kita panggil dia meletup. Maksudnya, dia langgar, lepas tu dia bounce. Itu kita panggil itu panggil elastic collision. Okay, so kalau kita tengok ni, okay, so kita tengok sini, in an elastic collision, the body separate after collision. In an elastic collision, the body stick together after collision. Nah, ini saya bagi contoh tadi kan, ingat tak? Tadi. Okay, next. Ini adalah contoh yang dia bagi. Ada troli. Okay, troli dia langgar. Tapi lepas tu dia melekat. Kalau dia melekat, maksudnya dia inelastic. So, nanti kita boleh kira velocity yang final ni. Ah, tak apa. Tak payah kira, tak apa. Tapi kita boleh fikir, kalau dia 6 meter per saat sebelum langgar, so kita boleh teka selepas pelanggaran, asal lekat je inelastic, Mizan. Inelastic. Tak elastic. Okay. Kita boleh fikir kalau sebelum 6 meter per saat, kalau selepas, boleh tak kamu teka lebih ke atau kurang daripada 6 meter per saat? Ah, okay. Okay, betul. Kurang kan? Sebab momentum dia dah berpindah. Okay? Dia dah berpindah daripada A pergi ke A dan B. Okay? So, kalau bila dia kira tadi, dia kira dia akan share. Okay, bila dia kira dapat 2.25 meter per saat. So, kurang dah daripada 6 tadi. Okay? Okay. So momentum ni pula kita boleh kaitkan dengan kemusnahan. Dengan kerosakan. Dengan kecederaan momentum ni. Kalau momentum terlalu besar, dia akan mencederakan kita atau dia akan merosakkan barang. Dia akan memusnahkan sesuatu. Contoh. Kalau motosikal, kalau dia dibawa dalam keadaan perlahan, macam dia tengah macam relax-relax kan, lepas tu dia langgar seseorang, dia punya kecederaan dia tak sama dengan kalau motor tu bawa laju. Faham tak? So, bila motor tu bawa laju, momentum dia macam mana? Dia laju. Momentum dia macam mana? Bertambah ke berkurang? Ya, betul. Momentum dia bertambah. Bila momentum bertambah, dia akan memberi kerosakan yang banyak daripada yang momentum yang sedikit. Okey. So, contoh lain. Antara
motor yang kecil bergerak dengan lori yang besar bergerak. Mana lagi banyak momentum? Ya, betul. Sebab dia besar. Walaupun dia perlahan, bila dia langgar kita, kalau kita tak gerak, kita akan penyek, betul tak? Kita akan tercedera. Sebab jisim dia besar. Motor pula dalam kelajuan yang sama, sebab jisim dia kecil, dia tidak memberi kecederaan yang banyak. Okey, itu maksud dia. Lepas tu, bullet. Bullet ataupun peluru. Peluru kecil kan? Saiz dia kecil je, tak sampai berapa gram. Tapi dia boleh membunuh kita. Kenapa? Dia boleh membunuh seseorang. Kenapa? Kenapa dia boleh membunuh? Dia saiz dia kecil je. Ya, sebab dia laju. Bila dia laju, momentum dia sangat tinggi. Dia boleh menembusi daging. Okay. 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 Kalau roket kan, roket. Roket dia nak naik ke atas kan? Betul tak roket? Dia nak naik ke atas. Sebab dia nak keluar ke daripada angkasa kan? Dia nak keluar daripada bumi ni menembusi semua atmosfera. Tapi kalau kamu perasan, dia punya gas dia tolak ke bawah. Bila dia macam meletup, kita panggil dia momentum juga. Sebab bila dia tolak gas tu ke bawah, dia ada daya ke yang daya opposite direction. Daya yang bertentangan akan terhasil. Macam tu. Contoh kalau kamu nak lompat, kamu tolak kaki ke bawah kan? Tolak kaki ke bawah, baru kamu boleh lompat ke atas. Sebab kamu tolak ke bawah, daya ke atas tu muncul. Daya ke atas tu akan wujud. Dia kena bertentangan daripada yang kamu tolak tu. Contoh lain adalah kalau balon kan? Balon. Saya buat pin . Balon, kalau kamu tiup, okey. Lepas tu kamu lepaskan gas dia. Okey, kamu lepaskan gas dia. Gas dia bergerak ke belakang. Gas move backward. Tapi balloon moves come back to the front. Yeah. Okay, sebab momentum dia tolak ke belakang menyebabkan ada daya momentum yang ke kanan wujud. Sebab before and after adalah sama. Total momentum before equal total momentum after. Okay, so dia akan negatif. Velocity dia akan negatif. Okay. Itu adalah kesan-kesan momentum. Lepas tu, yang ni kita dah cerita pasal kereta tadi kan. Kereta tadi tu, depan dia kena panjang. Belakang dia kena kuat. Lepas tu kena ada airbag dan pakai seatbelt. Okay. Supaya momentum yang besar tu bila langgar tidak mencederakan orang yang di dalamnya. So kalau eksperimen conservation of energy, ini kita panggil Newton. Kita panggil Newton apa? Dia bandul. Bandul Newton ni. Okay. So, kalau lah Q ni stay, P ni kita naik atas, lepaskan, apa jadi dekat Q? Q tak bergerak.
Q stay tapi R yang bergerak. Sebab momentum dia berubah daripada P pergi Q, pergi Q, pergi R. Dan seterusnya Q tak bergerak. Okay. Sebab dia sandwich in the middle, Q cannot move. So the momentum is transferred to sphere R. Okay. Itu adalah conservation dia. Ya, ini panggil dia Newton's cradle. Ah? Newton's cradle. Okay, dah habis dah. Okay, kalau kamu perasan, saya tak bagi lagi latihan kan? Saya bercadang lepas dah habis semua, baru saya habiskan latihan. Boleh? Okay, so, tapi jangan risau, semua bahan saya akan letak dalam GC supaya kamu boleh tengok balik, rujuk balik sebelum kamu buat latihan untuk revision. Okay, kita berhenti dulu untuk setakat ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan annyeonghaseyo, bye.